lu busuk. Nih, ada satu rahsia nak tahu tak? Alisha kan, dia kan tak mandi. Kau yang tak mandi? Dia yang tak mandi sebenarnya, dia nak main-main je kan? Nak tahu tak? Nak tahu tak? Tadi kat sekolah kan, orang kan minum air kan? Dia pergi buang air dosa. Tu. Gila. This is very awkward. Wait. Nanti aku kembali. Shira! Hi! Hi! Hi, Queen! Hi, Queen of Batu Shop! Hi! Hi! Oh, ni hijau. Cantik. Cantik. Okay, ni ya. That's the shoes that you're talking about. Cantik ni ya. Anak murid, Ma.